Ah? Masuk, masuk. Masuk, masuk. Oke, next. Nice, nice, nice. Teruskan, teruskan. Planting ulo. Isis, ya. Betulkan aku cakap. Gigi. Itu Mira lari tempat kau, teruskan. Itu ah. Gigi. Gigi, bo. Tak ada, tak ada, tak ada. Tak ada, kat sini tak ada. Ah, warden ada, ada lah. Siap, aku aku call kau turun naik, meh. Oh, ward. Warden saya. 1, 2, 3. Okay dah, aku dah call. Dia dah salah aku. Mantap. Cover me. Eh, sebelah sini. Salam dah. Nice. Go help IQ, help IQ. Mana? Dari luar, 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 luar. Lobby, lobby. Luar sini je. Counter kali. Alamak. Astaga, bomba di sana pula. Bomba dia masih IQ. Aduh. Ya, cara dia main. Oh, ada Jagger eh. Aku dapat ADS. Huh. Kau tak kenal aku lagi, brother. Kau belakang, wih, drop, drop, wih, drop sama saya. Apa tadi, lebih tinggi sama saya tadi. User has been killed. One op 4 remaining. Beli kecil. Dia mati dah. Four eliminated. Shotgun the OP as fuck. Tadi. I messed up your easy predicts. Jauh kat sini, bagus ni. Kau mana tadi? Okay, semua mati. IQ mati. Ada dua orang lagi kat aku. Mati IQ kill aku tadi. Dia main wolf. Mana dia yang patah ni? Dekat ni, dekat smoke dekat. Smoke kat pen. My toxic babes are in position. Kat pen, kat pen. One. Amaru, Amaru. Ready di sana. Swapping mags. Gas, gas. Okay, dah masuk eh, dah masuk piano. Alright, baby. Dah masuk. Ya, saya push ke? Piano, piano, piano. R4 has located a bomb. You know what to do. Termite mati. Oh, termite mati. Okay, nice. Hati-hati lah, itu tingkat besar. Oh, ya, ada lagi, ada lagi. Aku bunuh siapa? Kapitau sana, kapitau sana. Kapitau sana, kapitau. Go, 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 go. Kapitau piano eh. Cover me, reloading. Okay. Kau boleh tengok guna ni. Kau boleh tengok guna shield tu. Siapa aku eh? Ah, biasa. Oh, baik sial tu. Is clear. Dah masuk ni ni mining mining mining. Tau tau tau. Engine room. Eh dah masuk mining mining mining. Strike oh. Sofia mati eh. Sofia mati. Ni ni fight play fight play rotate rotate. Dia planting. Dia planting planting planting. Ah, tembak. Tembak bang. Okey okey jap. Pi de pi de pi. Dia planting planting planting. Itu nasib doh tau. Eh, rappel dulu mah. Ready rappel, ready rappel. Aku rappel dulu, aku rappel. Eh, belum lagi. Dekat sini, dekat sini. Okay, go. Kasih go, kasih go. Dah.
Dah inside, dah inside, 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 inside. Dah inside, dah inside, dah inside. Masuk, masuk, masuk. Alamak. Wait, diffuser. Oh, bawah, bawah, bawah. Ambil, ambil diffuser, win. Belah sana, win. Mozzy first floor, Mozzy first floor. Lain, gua lain, gua lain. Oh, lain dah, lain. Nah, jadi. Ya, pari diri di atas. Ya, jap. Pause, pause, pause. Mana pause? Eh, dalam bedroom clear. Open house clear. Open house clear. Pause, pause, kat bawah. Pause, pause, pause. Ya, saya kejar. Saya kejar nanti. Next, next. So, attach ya. Okay, balik, balik luar. Okay, lain. Ambil. Lain. Masuk. Demo. You located the bomb. Lan. Lan tinggal. User is active, protected at all costs. Jaga atas. Yeah, bro. Sungguh lice. Ya, akal permainan lice. Kau pakai sunglass tengah bawah-bawah memang tak nampak apa, bodoh. Dekat atas ke? Kecil clear. Dekat atas, atas. Oh, tangga dia orang. Tangga dia pindik. Turun bawah. Reloading. Ada orang kat meeting ah. Dah mati. Debug sikit, debug sikit. Jom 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 jom. Dekat tepi ni ada orang ah. Tepi ni ada orang. Okey, nampak belakang shield, belakang shield. Boleh ambil dia? Tak boleh. Dia betul tak belakang. Mana? Oh, dekat boleh. Dok. Oh, seorang lagi. Kait. 15 seconds. Sangat licik. Ya, permainan licik. GG aku dengan dia. Lain macam ni. Jom ambil room. Di mana? Eh, dokumen semua itu. Yang dekat ending. Mana pun. Oleh, Dia terbelah kanan. Sorang tingkap. One lah tinggal dia. Nah, sungguh licik. Ya, akak permainan licik. Sangat licik.